Hello, hai, assalamualaikum. Selamat malam. Hari ini Hanah berada di Bukit Katil, Melaka. Dan istimewanya malam ini, tim Melaka Food Bus mendapat jemputan istimewa sempena pelancaran Perfetto Bite Signature. Nak tahu apa menu ada di Perfetto Bite Signature ni? Nantikan. Kalau anda boleh tengok, inilah makanan-makanan yang terdapat di Perfetto Bite Signature. Okey, depan anda ni adalah ayam pansuh. Ayam pansuh ni makanan tradisional orang Sarawak. Ni ada ayam, ada kambing pansuh. Lepas tu kita ada western food kat sini. Spaghetti, daging, salai. Tengok tu. Sedap. Dan ini adalah salah satu signature dan orang kata best seller dekat Perfetto Bite Signature, iaitu Shawarma Aladdin. The sauce and the fries. Okay, apa lagi? Perut pun dah lapar. Makan. Ini pesan sebenarnya nak makan. Ayam pansuh. Bismillahirrahmanirrahim. Sup ayam pansuh ni, dia dimasak oleh orang Sarawak sendiri. So rasalah keaslian resepi Sarawak tu. So bagi sesiapa yang duduk Melaka, yang asal Sarawak, yang rindukan ayam pansuh ni, datanglah ke Perfetto Bite Signature dan order ayam pansuh ni. Kita bukan ada ayam je, ada kambing pansuh juga. Jom datang, okey? Cuba. Okay, next, Hanah nak cuba spaghetti daging salai oleh Perfetto Bite Signature. Pelik kan? Macam manalah diorang ada idea untuk gabungkan spaghetti dengan daging salai. Okay, Hanah nak cuba dia punya daging salai dia. Ini silakan menjemput Encik Muhammad Rizwan bin Muhammad Ali bagi dan merasmikan bagi ada dia punya hangat-hangat tu. Ini salai. Dah. Kan? Spaghetti dia. Perasan orang New Zealand confirm suka. Spaghetti ni sebab sedap. Dia rasa pedas je tu. Pedas. Pedas masak lemak orang kata kan. Sedap eh. Yes, ini yang dinanti-nantikan Shawarma Aladdin by Perfetto Bite Signature. Macam fries dia macam lain daripada yang lain lah. Kalau tengok dia punya colour tu kan, dia bukan macam fries yang restoran segera tu kan. Rasa dia buat sendiri ni. Okay, fries dia sedap. Saya nak makan. Sekarang saya nak cuba makan shawarma, Aladdin shawarma dia, okay? Di sini ada ayam dan sayur yang sangat penuh. Kalau tengok kat sini, penuh gila. Ini memang resepi memang asal daripada Syria sebab chef yang buat ni originally from Syria sendiri. Yang kita cuba ketengahkan di Perfetto Bite ni ialah rainforest. Kita bawa semula pelanggan-pelanggan kita menikmati alam sekitar. Di sini kami sediakan pelbagai jenis makanan, iaitu shawarma. Iaitu shawarma, kita bawakan chef daripada Syria. Kalau masakan Sarawak pula, kita ada buat ayam pansuh dan kambing pansuh. Kita juga ada pizza, daging, salai lemak cili padi. Pasta, daging salai lemak cili padi. Jumaat, Sabtu, Ahad, kami nyalakan unggun api. Perfetto Bite Signature memang salah satu kegemaran. Bagi Perfetto Bite.
Jadi orang Melaka, apa lagi? Jangan lupa untuk datang ke Bukit Katil, Perfetto Bite Signature. Berapa sudah dari? Daripada hari Selasa hingga hari Ahad, 6.30 sampai 11.30 malam. Okey, apa lagi? Bye-bye.